Saya ingin terus saja bersama dengan Tan Sri Lamtai, merupakan pengerusi Ikatan Komuniti Selamat. Selamat sejahtera, Tan Sri Lamtai. Apa khabar? Terima kasih kerana sudah bersama kami dalam Buletin Awan Khas pada tengah hari ini. Tan Sri, apabila kita bercerita mengenai sektor ekonomi mula dibuka mulai minggu hadapan, ramai yang mula bekerja setelah hampir sebulan setengah duduk di rumah. Tetapi yang pentingnya ialah untuk SOP dan juga syarat-syarat untuk keselamatan pekerja itu diutamakan. Kita ada SOP tertentu yang kita guna pakai sebelum ini. Tapi dengan penularan COVID-19, ianya perlu diperketatkan dan juga diperkenalkan SOP-SOP yang baru. Dan itu sudah tentu memerlukan kearifan pihak-pihak perniagaan, pihak-pihak majikan untuk menentukannya. Pandangan Tan Sri bagaimana? Ini pertama ni ialah saya rasa ramai rakyat Malaysia lah mengalulukan pengumuman yang amat berhormat Perdana Menteri bahawa hampir semua kegiatan ekonomi akan dibenarkan beroperasi dengan bersyarat mulai 4 hari bulan Mei. Yang paling penting ini sekarang ialah apabila kegiatan ekonomi ini dibenarkan, itu memanglah SOP ataupun prosedur operasi standard akan ditetapkan. Dan SOP ini memang akan diumumkan dan didedahkan kepada pihak majikan dan juga para pekerja. Dan saya itu rasa yang sangat penting ialah bagaimana kita dapat memantau dan memastikan bahawa SOP ini dapat dilaksanakan. Ini kerana aspek berkaitan dengan keselamatan dan kesihatan para pekerja di negara kita tidak dapat dikompromi. Apa tak lagi lah apabila sekarang kita mengalami isu COVID-19 ini. Dan saya itu rasa adalah sangat itu penting bahawa semua langkah-langkah dapat diambil oleh pihak majikan untuk memastikan bahawa para pekerja itu mereka apabila mereka kembali untuk bekerja atas syarat-syarat tertentu bahawa mereka tidak dijangkiti oleh COVID-19 ini. So ini ialah sesuatu perkara yang amat itu penting. Dan saya rasa SOP yang kita tahulah sebahagiannya pun telah diumumkan, misalnya di tempat kerja pihak utuan majikan dia perlu memastikan bahawa ada ini kemudahan-kemudahan untuk mengimbas suhu untuk badan ini pekerja. Mereka perlu memakai topeng muka, mereka perlu untuk melaksanakan penjarakan sosial dan itu sebagainya. Jadi semua inilah saya rasa sangat penting bahawa perlu dilaksanakan. Tan Sri, kita selalu melihat kepada SOP dan juga syarat-syarat ini dalam bentuk kepatuhan dan juga penguatkuasaan. Dan ini tidak boleh lagi dilihat dalam struktur dan juga pemikiran begitu. Bagaimana sebenarnya ini perlu dilakukan secara menyeluruh? Pekerja perlu ambil tahu, majikan perlu adakan SOP dan akhirnya disiplin itu perlu ada di seluruh rakyat Malaysia. Apabila kita membuka sektor perniagaan dan juga pekerjaan, kita perlu memahami bahawa ketika COVID ini perlu diikuti peraturan-peraturan ini tanpa perlu kita berfikirkan bahawa siapa nak menguasakan undang-undang ini, siapa nak memastikan bahawa perkara ini patuh. Pandangan Tan Sri bagaimana? Pemikiran baru dan juga pembudayaan itu perlu diwujudkan secara organik di kalangan masyarakat. Saya berpendapat bahawa salah satu kaedah yang amat itu perlu dilaksanakan iaitu apa yang saya sifatkan itu sebagai self-empowerment, iaitu bahawa pihak majikan, kedua pihak-pihak majikan dan para pekerja harus memastikan bahawa mereka sendiri akan mengambil inisiatif, segala inisiatif untuk mematuhi SOP-SOP yang akan didedahkan kepada itu mereka. Self-empowerment ini bermakna bahawa pihak kedua pihak majikan dan para pekerja tidak perlulah nak menunggu sehingga
ada misalnya pihak berkuasa yang datang untuk memeriksa, untuk membuat pemeriksaan ataupun menyiasat, tetapi mereka secara diri sendiri mereka akan memastikan bahawa ini ialah satu normal itu baru yang mereka nak itu melaksanakan apabila mereka dibenarkan untuk menjalankan aktiviti-aktiviti perniagaan itu mereka. Jadi dalam itu konteks inilah saya itu haraplah bahawa di mana-mana tempat itu kerja yang ada golongan profesional OSH ataupun Occupational Safety and Health Officer, para pegawai OSH ini, mereka bolehlah membantu pihak majikan menasihati itu mereka tentang langkah-langkah yang perlu diambil selain itu daripada apa yang telah ditentukan dalam SOP. Misalnya penggunaan PPE ini sangat penting, peralatan pelindungan diri. Kerana apabila saya itu pernah menjadi pengurusi NIOSH dan saya dululah bila saya dalam NIOSH, saya pun senantiasa mengingatkan semua pihak majikan bahawa aspek tentang keselamatan dan kesihatan pekerjaan adalah yang paling utama sekali, penting dan tidak boleh diabaikan. Jadi apabila di tempat kerja mereka ada golongan OSH ini, professional OSH ini di tempat kerja, jadi mereka boleh memainkan peranan untuk memastikan bahawa SOP dan juga lain-lain boleh dilaksanakan. Tan Sri, terima kasih kerana sudi bersama dengan kami pada tengah hari ini. Tan Sri Lee Lam Tai, Pengerusi Ikatan Komuniti Selamat. Nanti akan hubungi Tan Sri lagi untuk mendapatkan sedikit ilmu dan juga pandangan Tan Sri mengenai normal baru ini.